Assalamualaikum. Hari ini Farah nak share tentang simpanan. Yang menariknya hari ini tentang simpanan emas. Dekat Public Gold ni, untuk akaun simpanan emas, kita panggil dia Gold Accumulation Program ataupun akaun GAP. Apa itu akaun GAP? Akaun GAP ni sebenarnya sama je macam duit simpanan kita dekat bank. Bezanya kalau dekat bank, kita simpan dalam bentuk ringgit Malaysia. Tetapi kalau dalam akaun Gold Accumulation Program, bila duit yang kita simpankan dalam akaun GAP ni akan ditukarkan dalam bentuk emas. Jadi kalau kita simpan dalam bentuk emas dekat akaun Gold Accumulation Program, duit kita RM263 pada hari ini akan ditukarkan dalam 1 gram emas. Jadi dalam penyata kita nampak dalam bentuk 1 gram emas. Konsepnya dekat akaun GAP ni kita simpan emas secara sedikit demi sedikit. Jadi ianya sangat mampu milik untuk semua orang. Akaun emas GAP ni adalah patuh syariah seperti yang telah disahkan oleh Armani Advisor. Apakah kelebihan akaun GAP? Yang pertama, tiada komitmen bulanan. Tiada komitmen bulanan bermaksud kita boleh simpan emas mengikut bajet kita bila-bila masa sahaja. Kelebihan akaun GAP yang kedua, semua transaksi adalah secara online. Jadi kita boleh beli emas atau kita simpan emas. Kita boleh juga jual emas anytime 24 hours a day. Dan kita boleh juga memajak emas kita secara online. As long as you ada internet, semua transaksi secara online. So ini sangat convenient, sangat mudah untuk kita, tak perlu keluar. Yang ketiga, kita boleh buka juga akaun GAP untuk anak-anak. Jadi bayangkan, anak-anak kita sejak usia 1 bulan telah boleh memiliki aset emas. Di mana aset emas ni akan digunakan untuk menampung perbelanjaan mereka di universiti kelak. Yang keempat, kita boleh keluarkan emas fizikal sekiranya kita nak daripada akaun GAP ni. Jadi contohnya kalau anda dah simpan gram emas sedikit demi sedikit, dah achieve 6 gram, you boleh withdraw 1 dinar. 1 dinar bersamaan dengan 4.25 gram. Ianya akan terus dipost ke rumah anda. Anda hanya bayar shipping fee sebanyak RM10 sahaja. Yang kelima, bila kita simpan dalam akaun GAP ni bermaksud emas kita tu disimpan oleh Public Gold. Jadi kita tak perlu risau nak simpan emas di rumah kita sendiri. Di atas risiko jika berlaku kehilangan atau kecurian. Dan di mana Public Gold akan simpan emas kita tanpa sebarang upah charge. Dan tiada limit pun berapa banyak pun kita nak simpan dekat Public Gold. Contohnya kalau you nak simpan 1000 gram pun boleh. Jadi kalau anda ada sebarang pertanyaan, anda boleh hubungi saya. Dan jika anda ingin memulakan akaun Gold Accumulation Programs kerana pendaftaran percuma, boleh hubungi saya dekat nombor yang tertera ini. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.